Vamos. So one, two. Bong, hey. Yat pa. Vamos. Ya kan dok dah smart highlight lah tadi yang bro. Dong bet peji kan dia dah ya. One, two. Ta. Hadi ma aku. Hadi. Acha dia yang berbaik. Acha. Ah ah. So one, two, three. Nah, yuk, terai. Tuh. Tuh. Thank you.